Hari ini kita nak review cara nak pindah data daripada Osmo Pocket ke PC. First step, kita kena buang dulu ni. Ok, kebiasaan dia macam ni sebab kita nak masuk pada telefon. Untuk telefon, kita akan join macam ni lah. Kita masuk dekat USB ni, taksi. Lepas tu, kita nak guna data, kita cabut yang ni. Cabut. Lepas tu, masuk sini. Lepas tu, kita ambil kabel taksi. Taksi, cukup-cukup dalam ni. Lepas tu, kita on. Lepas tu tunggu dalam 5 second dia akan keluar. Ok, dia dah keluar. Tekan accept. Ok, dan dia akan keluar dekat PC file dia DCIM. Lepas tu klik ni file dia ada. Sekarang ni saya ada 2. Ok, kita ni boleh copy dan pindah ke folder, ubah folder. Lepas tu nak edit ke nak apa ke boleh. Jadi untuk lain boleh off ke tak. Lepas tu dia semua pocket ni gambar dia memang puas hati lah kalau nak pakai untuk jalan-jalan. Tapi nak main air tak boleh lah, kena beli GoPro lah. Kalau nak beli untuk main rasuk untuk jalan-jalan buat kenangan video ataupun buat upload YouTube ataupun Facebook, memang terbaik lah gambar. Ok, 60 frame per second. Memang gambar memang cantik lah. Harga saya beli mahal sikit, RM1,599. Sekarang ni tengok RM1,499 dah boleh dapat dengan yalah, dengan memory card je lah. Ini salah satu video. Dia siap dengan gimbal apa semua eh. Jadi dia punya nak gerak apa semua tu dia okey lah. Dia tak ada gegar lah. Tengok gambar memang cantik lah. Nah, tu je lah. Jadi jangan lupa subscribe dan terima kasih. Dan sebelum tu nak cabut ni kena injek dulu lah, lebih baik. Lepas tu baru cabut USB dan off, dan dia bagi sekali lagi dengan back dia ni. Dan masuk dan okay. Terima kasih.